akhazahu alaikum Sulaiman an takhruju wa tarhalu min baitina unashidukumullah an takhruju wa la tu'zu ahada wa tarhalu min baitina. Aku ingatkan kepada kamu dengan sumpah yang pernah diucapkan oleh Nabi Sulaiman, keluarkanlah dan pergilah kamu dari rumah kami. Aku sumpah kamu dengan nama Allah, keluarkan kamu dan jangan kamu menyakiti seseorang pun. Amin ya rabbal alamin. Bidara SG ditubuhkan pada tahun 2016 sebagai syarikat berdasarkan produk penyembuhan dan terapi. Bidara SG mengimport produk yang berkualiti tinggi dan diiktiraf sebagai salah satu entiti jenama utama yang menjadikan rangkaian produk terapi tradisional yang dipasarkan secara komersial. Selaku pengasas Bidara SG, jemputan kami hari ini juga adalah seorang peruqyah terkemuka di Singapura yang mengendalikan kelas-kelas ruqyahnya sendiri. Brother Hijazi adalah salah satu peruqyah yang tidak berkompromi, no nonsense attitude ketika berurusan dengan hal-hal yang gaib. Di dalam dunia peruqyah, beliau adalah salah satu senior yang saya hormati dalam rawatan ruqyah Singapura kerana ilmu dan kepakaran beliau. Kita berbesar hati hari ini dengan kehadiran Brother Hijazi. Apa khabar, Jaz? Baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah, masya-Allah. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat datang ke studio kami yang kecil ni. Terima kasih Di. Alhamdulillah. Tadi macam buka semua okey? Okey. Tadi tengok Singapore China sekejap. Oh, sempat. Singapura ada match Oh, ada match ni dekat Singapura nanti. Ada. Ya ke? Aku tak tengok bola tu. Kat China. Oh, China. Okay. Cuma tengok Liverpool yang gay. Kau tengok mana match? Match mana ni kat Singapura? Tak tahu nampak Singapura dengan Malaysia ke apa? Okay, for today kita punya guest kita ni Brother Hijazi ni, beliau adalah pengasas, as we all know ni, pengasas Bidara SG. Dan juga for me myself, beliau adalah senior saya dalam rawatan ruqyah Singapura, yang saya salute lah kerana beliau rajin mencari ilmu, sidang dalam berurusan hal-hal ruqyah lah, Tibun Nabawi dan juga apa tu, rawatan Islam, something like that lah, insyaAllah. Okay, Jaz, we're gonna talk about penyakit ain. Ramai sangat orang yang DM, yang tanya kita pasal penyakit ain. So kita nak cakap pun, kita cakap dengan orang, so tunggu kita akan ada a special guest yang akan address this penyakit ain to everyone. So what is penyakit ain? That in your own words, what is penyakit ain ya? Yeah. Okay, Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Okay, firstly mungkin kita ada salah tanggap when we talk about penyakit ain. Kita ingatkan penyakit ain ni hanya tertimpa pada orang Melayu ataupun pada orang Islam sahaja. So that is the first misconception lah. Salah tanggap. Kerana penyakit ain ni sebenarnya dah exist, dah berkurun lama. Daripada zaman Firaun pun dah ada penyakit ain lah. Jadi kalau kita nak cakapkan pasal penyakit ain ni, sebenarnya ini adalah satu penyakit yang dapat menimpa manusia, dapat menimpa barang-barang, non-living things, dan juga situasi kehidupan orang lah. Jadi secara singkatnya, before kita go to deeper, penyakit ain tu adalah mata pandangan seseorang tu yang dapat memberi efek negatif terhadap orang lain. Ya. Jadi penyakit ain ni dia ada kena-mengena dengan makhluk jin? Okey. Penyakit ain ni boleh ada kena-mengena dengan jin. Okey. Dan ia juga tidak ada kena-mengena dengan jin. Jadi kalau kita cakap pasal penyakit ain ni, dia sebenarnya lagi potent lah. Lebih manjur lah orang cakap, pasal memang tak perlu ada keterlibatan jin. Jadi antara kita empat pun, kalau tak ada jin di antara kita, the four of us can just inflict ain onto each other. Jadi itu bahayanya jin, bahayanya penyakit ain ni, because sebab tak adanya perantaraan jin. Jadi kalau seandainya kita ada perasaan hasad ataupun ada perasaan negatif terhadap seseorang lain, a member or our loved ones, dan kita dapat melimparkan penyakit ain tu, jadi orang tu akan terefek lah. Oh, that means negatifnya macam hasad, dengki, tak suka ke, macam itu, cemburu ke? Correct. Jadi kalau dalam zaman-zaman dulu, orang-orang kuno dulu kan, diorang akan istilahkan penyakit evil eye ni as something which is energy yang negatif. Okay. Dan para ulama pun sebenarnya, kalau nak katakan tentang how ain terjadi ni, sebenarnya diorang tak boleh
definisikan. Okay. Tapi apakah itu ain, apakah efek ain ataupun apa simptom-simptom ain tu kita boleh tahu. But how the mechanism actually works, tak ada orang yang tahulah. Itu antara hal gaib lah yang Allah memang rahsiakan. Okay, that is very interesting. Tapi bila you cakap tadi macam negative energy, it can be a form of speech. Kira percakapan antara macam you cakap tadi pasal pardon my kira kejahilan lah kan? Tak faham sangat kan. Tadi bila you cakap dia melemparkan, kira apa? Kata-kata. Perbuatan ada? Perbuatan, kalau seandainya kita komen tentang perbuatan orang lain tu, okay, mungkin sebagai contoh, suara di sedap lah. Dia tengah karaoke. Suara dia sedap. Terus lunak dan merdu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Masya-Allah. dalam studio ni bila di tengah nyanyi, sekali kita pun cakap sedapnya suara engkau. Dan kalau kita tak bataskan ucapan kita tu dengan ucapan keberkahan ataupun tak doakan dia, dan kemungkinan dia boleh tertimpa ain daripada kita lah melalui ucapan tu. Oh, bila you cakap tertimpa ain tu, kira kan walaupun you kasih satu praise, dia akan jadi something negative in return. Correct. Oh, bila you cakap yang apa tadi? Dia apa dengan kata-kata baik atau dia apa dengan doa-doa yang terbaik apa? Dihadang ataupun kita doakan, maknanya kita bataskan kitanya pujian tu dengan mengembalikan pujian tu pada Allah dululah. Oh, okey. Jadi sebagai contoh, kalau let's say kita cakap pasal Sarhan ke, and we admire Sarhan for whatever he does lah, dan kita punya puji pada dia tu macam melampau sangat. Kita macam puji dia tak beralas dengan pujian pada Allah dululah. Jadi kita cakap Sarhan kau handsome all the good things lah. Jadi tu bukan cacian pun, tu bukan kejian pun, tapi kita just praise him a lot. Jadi itu pun boleh menjadikan satu efek ain yang boleh terjadi pada Sarhan. Okey. Apa dia punya efek-efek dia? Okey. Kalau nak tahu. Contoh lah kasih. Contoh Tanda-tanda dia. Tanda-tanda dia. Okey. Kalau kita nak cakap tentang tanda-tanda atau simptom-simptom ain ni sebenarnya banyak. Okey, kalau dalam borang diagnosis pun kalau kita buat ruqyah Sarhan, kalau kita tanya sebenarnya kalau simptom-simptom ada lebih daripada 40 atau 50 simptom. Okey. Banyak tu. Dan simptom-simptom yang kalau kita tengok ni sebenarnya adalah simptom-simptom kalau kita tanya pointunya is very general. Maknanya orang sakit kepala, orang penat-penat, lesu-lesu, loss of concentration, loss of focus, jadi pelupa. So those are all symptoms lah. Jadi selalunya kalau kita nak tahu sama ada orang tu terkena ain, kita kena tanya dia punya life sebelum dia terkena tu. Okay. So for example, we give example sekali macam tadi, nyanyi sedap. And then tiba-tiba tak boleh nyanyi, suara dah tak kong lagi. Pergi majlis kahwin dah tak boleh, menggeletar-menggeletar lagi, dah tak boleh karaoke, dah tak boleh tu. So if before that he can do something, and then after that he cannot do, and there's no reason for him to lose that ability, then itu ada kemungkinannya terkena ain lah. Okey, faham. Tadi macam apa yang you dah cakap kan, macam aku pun experience je. Kau kena Tak ada last week kau kena kau boleh lari 2.4k. Sekarang dah tak boleh lari. Mungkin ni. Itu bukan ain, itu aib. Tapi macam you cakap tadi semua, yang daripada boleh nyanyi sampai tak boleh nyanyi, apa dia punya, kalau let's say lah contoh ada orang ni datang macam macam bukan gelar you as ustaz bukan just panggil Jaz. Jaz, sekarang macam dulu saya boleh nyanyi tapi sekarang macam nak nyanyi je macam geletar-geletar atau dah tak ada confident, dah lose focus ni semua. Is there a solution? Ada remedy dia ke apa? Of course, alhamdulillah memang dah dalam Islam dah diberikan panduan dengan benchmark ataupun framework lah untuk kita merawat lah. So dalam ruqyah syariah ada banyak-banyak kaedah untuk merawat macam-macam kan. Jadi macam ada kalau kita boleh bacakan ruqyah, tapi untuk ain memang ada satu kaedah rawatan yang memang unik, iaitu untuk kita mandi dengan bekas mandian ataupun bekas wuduk orang yang kita curigai atau kita suspek yang mungkin memberi kita ain. Macam mana nak tahu tu? Okay, very good question. So most of the time we probably do not know lah. Tapi kenapa kita selalu syorkan, mungkin kalau Sarhan pun bila go out, bila kita meruqyah kan, kita perlu, kalau seandainya dia tunjuk tanda-tanda atau simptom-simptom terkena ain, one of the questions that
I have to ask is, ada tak kakak atau abang mensyaki or suspect anyone yang mungkin tercakap sesuatu yang mungkin daripada segi pujian atau kejian? I always ask that question. Okay. Why I do this is because ini berlandaskan pada hadis Nabi SAW, di mana sahabat ni Sahal bin Hunayf dengan Amr bin Rab, maknanya antara dua sahabat ni diorang dah tertimpakan ain onto each other lah. Okay. Dan daripada hadis tu Nabi telah memberikan sedikit panduan di mana sahabat yang jatuh pingsan kerana terkena ain tu, dia baik selepas dimandikan dengan bekas wuduk sahabat yang cakap sesuatu tu. Faham? Jadi from that hadis itself, that is the quickest, surest way untuk kita melepaskan diri kita daripada ain. Pasal kalau kita nak tanya kenapa Nabi tak suruh bacakan Al-Fatihah sebagai contoh, Nabi tak contohkan bacakan ruqyah, ataupun Nabi cakap ambil something else ke, tapi Nabi specifically doing that part untuk suruh sahabat tu ambil wuduk, dan air wuduk tu dimandikan pada sahabat yang terkena ain. So that is for me the surest, clearest and the quickest way untuk kita lepaskan diri kita daripada ain. Jadi macam Kai tadi tanyakan, jadi macam mana kita nak tahu orang tu yang kasih kita ain kan? The good question is that we probably might not know, especially dalam zaman media sosial ni. Betul. Right? So one of the best way is if we can't find out who, then we have to do ruqyah syariah lah. That will be not the alternative, but I'll say that will be the accompanying therapy lah for it. Accompanying therapy. Yeah. Understand. Pasal bila you cakap nak kena tahu siapa yang berikan cacian atau yang pujian tu, kan sekarang TikTok banyak haters. Nak kata kan, nak bawa ke beratur. Podcast ni belum ada haters kan? InsyaAllah. Alhamdulillah. InsyaAllah. Okay. Takut nanti kalau panggil kan beratur kat luar ni semua. Tapi Kai, the thing about haters macam kalau orang tu declare diri dia haters, macam let's say Serhan, aku kau punya hater lah, itu senang. That is very good lah. Maknanya kita pun dah tahu siapa kita punya haters. Kalau kita tengok komen-komen kat bawah situ kan, we know who they are. But the more serious ones are the one yang kita tak tahu. Betul. Dan mereka sebenarnya can be people amongst our closest one lah. Sahabat handal ataupun keluarga, ataupun antara terapis ruqyah. Tu dua muka tu dua muka, yes. Tapi diorang sebenarnya ada satu lagi level of ain, which is called hasad lah. Hasad tu is more dangerous and happens more than ain. Okay. Saran betul. Correct me if I'm wrong lah. Antara ain dengan hasad, ain boleh jadi, mungkin tak boleh jadi. Tapi hasad most of the time akan jadi. Pasal hasad ni is kita punya bad vibes tau. Macam dalam hati ni, si Kai ni asyik dapat top agent je menyampah, tapi I don't see anything. Sebagai a colleague, I don't see anything, but I have these bad vibes against you. So I can just be looking at you asyik dapat award je kan, and my vibes macam dia ni asyik naik kan. Then sekali next month you punya sales drop. It might be because of the hasad yang orang tu dah luahkan. The negative energy. So macam kita agent ni kan, kita punya career, kita punya kerja quite a challenge lah. Pasal kita have to market ourselves as top agent and all that. True. And not only kita punya kawan, members, but clients dengan public yang kita buat marketing ni, all that, agent-agent yang competitors yang ada companies and all that. So what are your advice? Macam I tahu one of the punya way yang people always advise us not to put photos dekat social media. Macam mana? Macam kita susah nak elak kan. Kita nak kena letak muka. Correct. Again, kalau macam in careers macam Kai dengan Di, you have to put the listings, you kena buat advertisement. Hi, saya di kat ni. No, you have to do that. Of course, the best thing is for you to lindung diri you lah. Lindung diri you is of course by zikir pagi petang. Saran that one is very important lah. That zikir pagi petang is something that is your first level of protection and barrier lah. Daripada penyakit ain dengan hasad juga. Daripada hasad, ain, jin, sihir semua. Semua. Jadi zikir pagi petang ni. Tapi itu yang kita yang paling malas nak buat. Betul. Itu yang baru saya nak cakap. Ni keluarkan aib sendiri. Astaghfirullahalazim. I think kalau macam when we talk about ruqyah, I think Sarahan can agree with me. The most effective therapy and cure is actually the simplest to do, but the hardest for people to execute. Pasal it requires you to do it on a daily basis. Tapi
Tapi kita tak nak. Kita nak macam tak apa lah, Kita nak aku ada instant Sarhan. Aku boleh call Sarhan, boleh call, you know, that kind of attitude. We always believe that there is a doctor, there is a therapist out there who can help me. Betul. Tapi kalau doktor cakap dengan Kai, makan vitamin lah. Kan nak sihat makan vitamin. Betul. Berapa banyak kali kau nak jumpa aku? Every time kau jumpa aku, kau bayar. Tak Yalah. masuk akal. Betul. Might as well you eat vitamins, right? Yeah. But we don't want to do that. Jadi when it comes to penyakit ain dengan hasad, it actually boils down to dorang punya daily activity. I see. Betul. Dengar tu orang luar. Dia actually dia boleh katakan zikir ni semua is a form of supplement dengan vitamin for ourselves lah. Betul. It's just that kita pun ada lagi satu karakter malas. Kita punya malas tu nak kena improve lah. Anyway, penyakit ain ni dia boleh terkenakan dekat diri sendiri. Betul tak? Betul. Betul. Kejap. Okay, can you explain that in detail? Okay, Macam penyakit ain ni ada satu dimension of penyakit ain yang di-call nafas. NAFS lah. Jadi nafas ni adalah satu penyakit ain di mana kita sebenarnya timpakan daripada diri kita. Bukan orang lain kita sendiri timpakan pada diri kita. Okay, I give you example how. Anak kita dapat berseri kan, lepas tu dia dah turun stage, sekali member pun datang, Jaz, anak kau pandai lah. Kita pun cakap gini, kau tengoklah bapak dia siapa. Oh. You understand where I'm coming from? So ini kita common, ada rasa macam megah lah. pasal aku lah, you know. And let's say pun kalau macam dah berjaya sikit kan, kalau tak pasal aku, takkan company ni berjaya. We have that kind of thinking. Jadi bila kita luahkan that kind of statement about ourselves tanpa mensyukuri apa yang Allah dah berikan, itu adalah satu perkara yang akan tertimpa pada diri kita. And the danger part about nafas is that nafas is one of the hardest. I'm not saying that it's not easy. It's one of the hardest penyakit ain untuk kita cure. Pasal penyakit tu datang daripada diri kita. Jadi nak mandi air apa? Betul. Nak mandi bekas wuduk sendiri. Tapi actually kalau ulama mengatakan kalau kita terkena penyakit nafas, kita kena banyak bertaubat dengan banyak beristighfar. Betul lah. Jadi kita kena betul-betul minta ampun pada Allah. I'm sorry that I actually think that I'm great without you, that kind of thing. Jadi bila kita taubat, kita istighfar, kita minta Allah make us well lah. Always be humble lah. Be humble. And always think that kita punya achievement is from him lah. Correct. Right? Yeah. Kena sedar selalu Makes me think Pasal benda ni common. Macam kita pun tak tahu, macam member-member berbual macam gini. Ingat dorang gurau ke apa, sometimes gurau ni boleh jadi nyata So it's quite dangerous. Yeah, true. So tadi you cakap ada nafas, ada hasad, ada Ain, ada lagi? ada nazrah. Nazrah ni ain daripada jin Ui, Ain daripada jin. jin pun ada. We are interdimensional creatures. Jadi kalau nazrah pula adalah penyakit ain yang ditimpakan kerana makhluk jin ni diciptakan daripada satu segi yang semuanya buruk lah. Kan kita diciptakan dengan kesempurnaan. Jadi sebagai contoh, kalau kita tengok lepas mandi kita keluar, kita flex badan kita depan cermin gini-gini kan. Kalau lah ada seekor jin dekat dalam bilik dengan kita, dia tengok apa sih ni mamat ni nak macam flex sana. So rasa jealous ataupun rasa macam iri ataupun cemburu ataupun kagum, dia pun boleh menjatuhkan penyakit ain pada kita lah. Jangan flex Tak, tapi benda tu okay, sekarang kalau betul lah, okay, nauzubillah min zalik, tapi kalau betul kena, macam mana kita nak tahu the difference between yang nazrah dengan nafas? Pasal it can be I tengah let's say flex kan, it can be I yang puji diri sendiri kan, tapi actually it's not. Actually it's someone, makhluk gaib tu yang kita tak nampak, kita tak tahu, yang dah beri kita tu kata-kata apa, pujian ke atau kata-kata kejian lah. Letaklah, kita nak tahu, letaklah kau kat gym. Kat gym habis kau puji diri sendiri, orang pun puji kau. Dalam gym pun ada jin. Semua jadi bila contoh I datang dekat Jazz kan, macam mana nak cakap, macam where it from dia punya sources dia. Pasal the thing is sekarang macam kejahilan sendiri, kita tak tahu yang kita dah actually dah kena kan. Tapi bila I datang dekat you, contoh dah pergi doktor lah kan, doktor pun dah cakap okay, tak ada apa-apa ni semua gerbabut. Saya pula pergi try untuk pergi Bidara SG. Tapi macam mana you nak tahu the one look you can see, atau daripada pertanyaan, daripada dia punya interview, you can actually understand that ni actually nazrah,
ni actually nafas. Okay. One thing that I think is very important for us to understand is that kalau kita nak peningkan kepala juga as to where the sources come from, then we will be forgetting the treatment itself lah. Jadi for me personally, this is my approach. Seandainya you menunjukkan tanda-tanda atau simptom-simptom terkena ain ataupun terkena hasad, tak kira dah daripada sumber apa whatsoever, so I will ask you to do a few things lah. Maknanya first, you boleh ambil wuduk you sendiri, mandi dengan wuduk you sendiri. That's one. Secondly, you minta air wuduk dengan orang yang sekeliling you. That means your family members dekat rumah. Okay. So that's the immediate, because every day you berinteraksi dengan diorang. Okay. And then the third one, then I will ask you, do you recall anybody mungkin manusia bukan jin. Do you recall anybody yang mungkin tercakap pujian atau kejian? Okay, if you say that, oh yeah, ada member story cakap gitu, okay, then maybe you might want to ask that person. Okay, so kalau you dah buat step 1, step 2, step 3, things get better, then you know it was out of these 3 was the cause. Tapi kalau step 1, step 2, step 3 masih tak ni, then you go to step 4, which is taubat, istighfar, mungkin nafas you sendiri. Okay, so kalau you taubat, istighfar still not working, and then after that maybe you might want to consider, okay, maybe aku terkena nazarah daripada jin. Then you ruqyah mandiri ataupun you panggil peruqyah untuk ruqyah diri you. But for nazarah, there is a clear indication Sarhan, untuk orang yang terkena pandangan ain daripada jin, diorang punya visibility of that is actually bawah mata diorang tu ada lopak-lopak warna hitam. So kalau seandainya ni ada hadis, Nabi telah nampak lah, ada seorang wanita ni dekat bawah mata dia tu ada lopak-lopak warna hitam lah, dark patches bawah ni pipi. Panda eyes. Okay. Tapi jangan cakap orang yang semua panda eyes. Betul. So the thing is, that one is a very apparent lah. Maknanya kalau macam memang you muka fair, that kind of thing, then memang ada lopak hitam, then you might want to consider that lah. I see. So penyakit ain ni dia I would say lagi bahaya daripada gangguan-gangguan makhluk-makhluk jin yang lainnya. Pasal bukan penyakit ain, bukan penyakit yang gangguan lain tu tak important, tetapi penyakit ain ni dia boleh membawa maut. Betul tak, Jas? Betul. Membawa maut? Matilah. Aku tahu. Aku tahulah maut tu apa. Tapi okay, ni interesting. How does it go to death? Macam mana boleh sampai? Pasal tadi yang examples you kasih semua is more on macam terkena kata-kata atau puji diri sendiri, lupa dengan kehebatan Tuhan, yang actually all this come from Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau boleh sampai maut tu macam mana? Okay, jadi dalam konteks apa yang Saran cakap ni, it's very important, and thank you Saran for bringing it up, because kita kena sandarkan pada hadis Nabi. Okay. Satu hadis Nabi yang kita kena share, and you kena understand dan terapkan dalam fikiran dan bilang anak-anak kita and your family members also. Nabi kata al-ainul haq, maknanya hak apa, ain tu adalah hak benar. Okay. Why just nak kena share this is because these days dalam social media banyak orang yang cakap macam, alah kau sikit-sikit ain, sikit-sikit ain. You know, macam kita cakap, bro jangan share lah, alah kau sikit-sikit ain. Kalau takut sangat nak kena ain, jangan share lah apa-apa. You know, ni aku punya wall, aku punya suka, that kind of thing. Now I have to share this is because Nabi dah cakap ain tu hak. Okay, dan diteruskan dengan hadis tu, Nabi mengatakan bahawa seandainya ada sesuatu yang dapat mendahului kadar dan kadar takdir orang tu, that it is ain. Maknanya Nabi nak katakan bukan ain tu is powerful enough to overtake kadar dan kadar kita lah, maknanya takdir kita, ajal kita. Tapi seandainya ada sesuatu elemen yang dapat mendahului takdir tu, that is ain. Okay, dan we follow up with another hadis di mana Nabi mengatakan bahawa nanti akan tiba di satu zaman umatku, okay, ramai yang akan mati kerana ain. Jadi ni bersandarkan pada Saran cakap lah, maknanya membawa kepada maut. Pasal Nabi specifically say nanti akan satu future which is us, the generation, whereby a lot of people will die because of ain. So we come back to the question kaitannya, macam mana ain boleh sampai mati? Very simple, because kita tahu kan ain boleh mengakibatkan a lot of things to happen, emotionally, spiritually, physically. Orang yang tiba-tiba terkena kanser, selama ni hidup happy je, tiba-tiba stage 4 terus. Doktor diagnose, terus stage 4. Then you mati because of cancer. Tapi apa yang menyebabkan cancer? Especially for women, Saran, those who get breast cancer. I'm not saying that every breast cancer is because of ain, but I'm saying that there is a possibility yang kita kena tengok. Kenapa antara masyarakat kita, especially us, our Malay Muslim community,
Okay, if we were to look, this is not my andaian, this is a fact. Ramai daripada kitanya muslimah terkena breast cancer. Why? We must ask ourselves. So these are the possibilities. Maknanya mungkin terkena ain dan melarat sampai you cannot save them anymore. So these days, kenapa budak-budak are on a suicidal note? Banyak budak-budak nak bunuh diri. Kenapa? Depression. Semua tiba-tiba ada penyakit jiwa dan mental. Why? Because antara efek ain dengan hasad ialah dapat efek kepada psikologi dengan kita punya mental well-being. Budak yang happy-happy tiba-tiba jadi murung, depression, terus bunuh diri. That is how ain can push you to the edge lah. Yang orang tak akan percaya unless it happens to them. No, but that's the thing. Sekarang honestly I didn't know about this tau. I tak tahu about this yang ain can actually be fatal lah. Tapi bila I hear you say this, kenapa benda macam ini tak diura-urakan dengan community kita? Pasal community kita tahu yang macam let's say for example dulu masa mak-mak kita depression ni semua is not really taken into importance. Macam mungkin ada tapi medically tak diagnose tau. Macam autistic ni semua and all, ADHD. Tapi sekarang dah more or less orang semua tahu pasal is medically known to everyone. Tapi kenapa ain ni tak macam semua orang tahu? Tak macam depression macam ni lah. Faham? You get what I mean, right? Yeah. Because it's hard for you to prove on that medical level. But that's the thing. Macam kita punya community, kita tahu yang there are medical terms, there are spiritual terms. It's just that medical terms ni is well done lah. Memang banyak orang I think Singapore have done very good job to tell everyone about these medical terms. Tapi these spiritual terms ni, I think this is a very good sharing. Macam kenapa kita buka podcast ni is because kita nak share benda-benda macam ni, jadi orang tahu. Tapi it's just that kenapa community kita tak get into knowing this that about that penyakit ain ni can actually drive people to a lot of sengsara tau. Yes. Family damage, individual damage, work, career, life, which is to me this is very important. Dia macam okay, sorry kalau panjang sikit tapi macam It's your podcast. tapi what I'm trying to say is macam kalau cakap pasal bab jin kan, I think banyak orang tahu. Whether diorang nak go depth into it, by all means, tapi at least diorang tahu pasal jin. Tapi pasal ain ni is really ada. I've spoke to some people pun tak tahu apa ni ain. Penyakit ain ni apa? Macam diorang selalu associate this penyakit ain dengan jin. So this is what I'm trying to say is I think it's time for us now to actually bring awareness expose, yes, correct. Bring awareness of this penyakit ain to our community especially. Ya, malah untuk sesetengah times when kita buat rawatan ruqyah kat luar tu, para pesakit akan yakinkan diri mereka sendiri yang mereka ni ada gangguan-gangguan jin lah, kena sihir lah especially. Tapi bila kita talk about ain, bila kita dah buat diagnosis ni semua everything macam ni tak ada gangguan, ni tak ada gangguan, tapi ni penyakit ain. Bila kita dah terangkan ni penyakit ain, tak boleh accept. Itu yang kadang-kadang dia menjadi satu masalah sedikit buat para perawat lah, bila kita nak kedepankan dengan pasal penyakit ni, that you are suffering because of this penyakit. Macam I know from Sarhan, you are actually I would say not just practitioner, tapi you also teach. You also ijazah kan macam graduate kan orang sharing lah. Something like that lah. Tapi macam more or less I will look at you as some sort of a teacher lah. I will look at you as that. Tapi as a teacher punya experience, why do you think in Singapore ni community dia tak boleh accept this of penyakit ain? I'll go to what Sarhan mentioned and I think this one is very important. Pasal kalau kita cakap orang akan tersinggung. Tapi I think you will get what I'm trying to say. Because seandainya kita ada satu couple panggil, Abang Jaz boleh datang tak? Cakap kenapa? Saya rasa saya terkena sihir rumah tangga. Saya dengan suami saya dah macam tak best gitu Berapa lama dah kahwin? Dah nak masuk 2 tahun. Okay. So you go over and then after that you ask and try to understand apa dia punya problem lah. Dia cakap dah nampak muka je dah macam tak favourite, that kind of thing. Tapi you are experienced enough also to know that macam very unlikely that it is because of gangguan jin.
and it's because of sihir. Very unlikely. Tapi I ask them, how was your wedding? Okay. Oh, my wedding was like this. How grand was your wedding? Besar tak? Was it grand? Gah gila tak? Orang ada cakap apa-apa tak? Ada. Cakap apa? Yelah, tak ada duit tapi boleh buat ni semua. You see? So those are the kind of things, and you must understand, penyakit ain ni Sarhan doesn't happen instantaneously. Sometimes it, macam COVID punya virus masuk dalam badan dormant dulu, lepas tu over time you tak rawat, it becomes worse, right? So it does the same thing. So let's say kalau waktu you punya wedding tu yang gah gila tu, orang yang hasad dengan ada ain ni tengok, wah dia ni tak ada duit lah, tak boleh kasih mak duit tapi boleh buat besar-besaran. Those are all a lot of negative ain yang you dah berikan pada the couple yang baru nak mendirikan rumah tangga. So will you be surprised, tak sampai 3 tahun pun diorang nak bercerai-berai? Betul. Quite common nowadays actually. Yeah. And you nak salahkan sihir, you nak salahkan lack of communication. You must understand. Tapi again, I have to share this because it boils down back to kita punya kefahaman as Muslim men tentang fardu ain. Yalah. Kita yakin tak pasal tentang kewujudan Allah, tentang takdir Allah? Kita yakin tak? If kita tak ada basic of fardu ain tentang takdir Allah, qadar Allah kan, talking about all this is pointless because there's no beginning and end to them. Jadi kalau Sarhan dengan I datang, kalau kita nak cakap pasal ain, it's just for that moment je. Maknanya kakak dan abang terkena penyakit ain, you do this. Tapi if they are cured or they are not cured kan, after that session kan, wallahu alam, kita tak boleh decide. But if we can attach to them, maknanya abang faham tak tentang qada dan qadar? Abang faham tak tentang kebesaran Allah? Kenapa kita kena bersyukur dengan nikmat yang Allah dah berikan? Everything comes into place. Then it's a different dimension to how you approach ain. Understand. Now I understand. Betul. I always I just had a conversation with a client. The conversation was quite deep lah, and then he said something that no point talking to a donkey when the donkey says the grass is blue. So when the grass is blue means okay lah, we just agree to it lah. Pasal dia donkey means to a certain knowledge yang dia tahu macam itu. No point kalau kita terapkan yang this extra knowledge. Pasal pada dia is tak percaya apa. Pada dia macam benda ni tak exist apa. Kan bila cakap pasal jin, oh jin. Tapi cakap pasal ain, betul ke? Ni macam world dia. Correct. Yeah. So now I understand. Tapi do you think moving forward kita punya community ni boleh accept tentang penyakit ain ni? To be honest kalau kita ni part seram sikit pasal kita orang Melayu, kita dah ada this a group of people called netizens. So tak, dan kita very proud of the fact that I'm a netizen. Okay. So even right now, I mean for me personally I nak letak barang ataupun statement ataupun gambar whatever in social media, I'm a bit fearful. Because I cannot control that. Betul. You see? Dan warga netizen ni semua memang dia all in drove, you see. So kalau kita nak cakap tentang boleh tak kita punya community ni advance tentang kefahaman, I think we have to go back. Bukan advance tau, kita kena go back untuk memastikan setiap lelaki yang nak kahwin tu atau nak ada anak tu, diorang punya fardu ain Saran, dia orang punya core of spirituality tu is strong. Baru kita boleh move forward. Tapi kalau tak, selagi you are proud to show your girlfriend, your tunang or your wife, then we don't have a conversation to talk. Understand. Or if you are having a new car and you want to show, we don't have a conversation to talk. I think you should go, masukkan ni dalam kursus rumah tangga. Betul Saran. Yes, it's true. I advocate for that. I mean, I would want that to happen. But then again, do you think people will want to? Right. The acceptance is different lah. So that's why macam kalau kursus ruqyah semua Saran, it is a detachment from sepatutnya I would include that into rumah tangga punya course because it is vital. Betul. Pasal kalau kita sakit, kita nak kena rawat family diri kita, family sendiri Betul. So the basic of it, the fundamentals of it lah. Kalau tak tak kukuh, nanti atas tu akan roboh semua. Kalau aku tak members dengan kau kan, aku tak tahu dah benda ni semua. Masya Allah. Aku tak tahu that actually macam just cakap tadi yang bukan ilmu lah, kira the knowledge of fardu ain ni is actually
it needs to be strong first lah. Yeah. Because the roots. Careful tadi. Kata-katanya kena careful tadi. Tadi pujian tu. Tak adalah. Kena beralas sikit. Aku sekarang dah takut nak cakap apa. Cakap semua fall into each category. Faham. Tapi I think this is a very good sharing. I think hopefully our listeners kat luar pun actually can understand this in depth tau. Can know that actually the importance of penyakit ain and also fardu ain. That you must actually strengthen your core first, so that benda-benda gaib lah atau benda-benda yang tak masuk akal ni semua bila happen, it all comes back to the fardu ain that you have learned lah. Daripada kadar Allah, kebesaran Allah and all. Baik, satu perkongsian yang sangat-sangat bermanfaat oleh Brother Hijazi pada the first 30 minutes. Alhamdulillah. I would love to actually drag on actually. Banyak sangat soalan daripada Kai nampaknya. Pasal dia selalu puji diri sendiri. Betul. InsyaAllah. Boleh, why not we take a break dulu. InsyaAllah. Dan selepas ni kita akan sambungkan dalam bahagian kedua mengenai bidara pula. Penggunaan bidara dalam kaedah rawatan diri sendiri ataupun dalam rawatan ruqyah. InsyaAllah kita akan kembali selepas ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.